Okay, dengar lo Facebook mah, wah post di page tu, dalam ni bulu video jual ni ada lo. Google mah le, campaign ni lo video jual ni ada. Google EDS guna dua muda, account dua video punya. EDS to google.com so video jadi terlalu, no? Okay, asal ni mah dia jalan me. Aiyah, sah video kau faham tu deh tu, step nang pun ni lah me, no? Aiyah, email ku ni wengai me, email ku ni wengai me, email ni wengai me. Okay. Ada ni mah, kan beri ni mah, mah jauh lagi, mana? Ada ni mah, gua kau ni di dalam mah, ini ya me. Ada ni mah, nak apa? Aku kau sabi pun mah, kan beri ni mah, mah lalu dia ucap dia tu. Create yang kau buat dah akan bingso dale di ni dale dale orang macam ni cila ni, mana? Adi mah, beli country ada tu, adi mah Myanmar piane ni, mana? Yang orang ro, begini ni lau orang ro, adi mah beli country mah Myanmar bade itu, Singapura lau pun bade dia, mana? Aku yah esok yang orang adi mah sampai kau ni lah, mana? Asal ni, adi mah account pun bido awi de. Okay, adi mah, di mana video dia awal nama YF di netau ni nasi, Android download je, Android kod mah tu leh ya. Okay no, kalau di kau nama sah video tau nama Explore Your Account, adi channel lain, mana? Adi mah, kan bayi ni sah video, ni ni ya. Okay no, kan bayi di lomai sini, you can bayi, mana? Adi mah jadi tau leh ya. Okay, adi aku gay ini esko, adi tau view bosui, jadi orang macam Jimmy kau tu kusi dah me. Kau ye kau muda mah, kau kampun mah bawa le, cuma kau tu kau ni lawyer wen tah mah, lawyer wen video mah, Google EDS kau ni orang tolong lu ya mah, Google EDS tolong buat dua dua, kalau tidak kau cipi dia malu, alang ah free je deh, mana, okay? Adi nara video tengah nama di Google EDS ye, udah interface kau tu orang lila cime, okay na?